Assalamualaikum and hi everything. Anda bersama saya Ani. Okay, sebelum tu jangan lupa untuk subscribe YouTube channel kami MYUFM Studio. So, kenapa pucat sama kau ni? So, this is like my bare face. So, kenapa Awni bare face depan kamera? Of course lah sebab Awni nak tunjuk, nak share dekat korang everyday makeup look yang Awni akan selalu pakai waktu pergi kelas ataupun keluar, macam nak jalan-jalan, nak hang out dengan kawan-kawan. So, Awni akan pakai makeup ni lah. So, kejap lagi Awni akan tunjukkan step by step daripada skincare routine sehinggalah keseluruhan makeup yang Awni akan pakai. Okay? Okay, so let's start with the first one, which is skincare kita. Awni akan pakai toner. Toner clean and clear. Okay, Fairness toner. After that, Awni akan pakai serum. Serum daripada Nano White. So, dia pakai serum lah. So, kita pakai serum. Ni just sampai ambil sikit-sikit je. Kita janganlah bazir, kita ambil kita sikit-sikit. And then teratakan. Okay, after done toner, kita pergi kepada moisturizer. Sekali lagi Awni pakai clean and clear. Moisturizer dah nak habis, so selalunya ada sikit lagi. Oh my god, ni lama punya ni. Baru punya mesti mama ambil ni. Biasalah, kita kena kongsi barang makeup je kan. Moisturizer. Okay. After that, last skincare yang aku pakai adalah sunscreen Face Shop. Okay. Yang ni untuk kulit berminyak. Dia ada 3 jenis. Satu yang biasa punya. And then yang kedua is for kulit berminyak. Yang ketiga untuk hydrating kulit kering. So, sesuai lah orang yang kulit kering. So, ni aku pakai macam ni. Okay. Waktu yang sesuai untuk pakai sunscreen ni ialah 15 minit sebelum anda keluar untuk menghadap matahari. It's okay. Banyak tu sapu kat tangan. Okay. Jangan cemas. Jangan cemas. So, okay. Skincare done. So, sekarang kita nak masuk kepada, ni kira base makeup lah. So, sekarang kita masuk kepada makeup. Okay. So, bahagian makeup, yang pertama, Awni tak pakai foundation. Awni pakai cushion from Sekali BB cushion. So, as you can see here, Sekali BB cushion. Awni pakai code 01 Natural Light. Kenapa cerah sangat? Okay. Maaf, muka makin bulat. Okay, kita just... Ni Awni belajar daripada siapa? Hani Zalika tak silapnya. Dia macam tarik macam ni supaya tak keluar banyak. So, just kinda dab it around your. So, after you done dab it, done lah. Putih sikit kan? Ui, bulatnya. Macam potato. Okay. Betulkan sikit. Kasih kemas sikit. Okay, after that, bergerak kepada mata. So, bahagian mata, I will be using pencils. Lupa lah beli ni kat mana. Rasa dekat Shopee. Ikut je. Okay, jangan buat yang baru. Lepas tu, and then brush. Simple as that. Siap eyebrow. Next thing is, kita pakai eyeshadow palette. Ni pun from Watson, Joyful palette. So, tengok. Warna ni. Selalunya pakai warna ni. And then yang ni untuk mata. Dua ni je. So.
Just take one of my brushes. Ooh. Eyeshadow just go je lah. Macam tak payah nak pakai 2-3 warna untuk pas, takut lambat kan. And then glitter. Oh, sikit mata. Glitter. Siap. Siap, geng. Mata. Okay. Satu lagi item mata, which is mascara from Maybelline. The Hyper Cold Volume. Okay, so kita pakai. Kelas ni kau terkena kat bawah tu, so ni tak pakai macam tu. After that, kita akan pakai blusher. Blusher daripada Into It, code 03 Plum Pearl. Okay. Done with the blusher. The last one is my lips. My lips is Lip Velvet, also from Watson. Hari tu beli 5 lipstick ni RM25 satu kotak. So, beli je lah, ada promotion 50% waktu tu. So, oh, lupa nak letak highlighter. So, kepada yang nak book sikit pergi kelas tu, kita pakailah highlighter sikit ya. Okay, dah siap. Dah siap makeup. So, last step for me supaya saya dapat nampak dunia di luar. Tada! Ting! Tak sampai 10 minit pun dah siap everyday makeup look ni. So, tak semestinya untuk pergi kelas je, untuk hang out dengan kawan-kawan pun boleh. Nak pergi dinner, pakai macam ni pun okay. Tak ada masalah. So, kebanyakan barang yang ni guna adalah daripada drugstore, which is Watson dan juga Guardian. And walaupun kita tengah dalam perintah kawalan pergerakan dekat rumah, supaya kita motivate ourselves nak buat kerja ke, nak buat apa, nak pergi kelas online ke, apa salahnya kita bersiap dulu, makeup dulu ke, kan, apa kan. So, kalau kepada anda di luar sana suka video ni, sila like, share dan juga komen di bawah. Tapi yang paling penting, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel kami, MYUFM Studio.